Pasar Pokemon Go semakin hangat di negara ini selepas aplikasi permainan itu boleh dimuat turun secara rasmi Sabtu lalu. Namun bagi pakar dalam bidang berkaitan, pelbagai pandangan diberikan sebelum ia dibiarkan digunakan meluas di negara ini, termasuk mengkaji tentang baik dan buruknya permainan tersebut. Bagi pengarah Pusat Kecemerlangan Media dan Inovasi Permainan, MagicX UTM, Profesor Madya Dr. Muhammad Syahrizal Sunar, pengguna harus bijak dan menilai kebaikan dan keburukan Pokemon Go kerana sejauh mana ia memanfaatkan pengguna terus menjadi tanda tanya. Pemain untuk keluar daripada rumah. Ya, kalau kita lihat pemain-pemain kalau main game semua duduk atas sofa ataupun duduk kat katil, main game tanpa menggerakkan dia punya apa ni aktiviti dalam bentuk fizikal. Jadi dengan adanya Pokemon Go ni sekurang-kurangnya dia boleh keluar ke rumah. Langkah keselamatan perlu diambil berat termasuk soal sensitiviti agama kerana permainan itu boleh membawa ke tempat-tempat larangan termasuk pusat ibadah. Bagi pengarah web UTM, Profesor Madya Dr. Nur Azman Ismail pula, Pokemon Go mampu mengundang ketagihan dan tidak mustahil boleh mengancam keselamatan diri. Bahayanya Pokemon Go ni adalah dia membolehkan seseorang tu menjadi ketagih. Okay? Selain daripada ketagih, dia juga boleh menyebabkan dia bila ketagih tu dia buat sesuatu tu di luar batasan. Contohnya walaupun Pokemon Go memberi amaran supaya tidak menggunakan permainan di dalam kenderaan, tetapi because of ketagihan dia akan menggunakan juga. Beliau juga tidak menolak kemungkinan maklumat dalam aplikasi permainan berasaskan realiti itu boleh dimanipulasi pihak tertentu dan tidak mustahil boleh mengancam keselamatan negara. Bagaimanapun, setakat ini tiada bukti sahih menunjukkan terdapat penyalahgunaan atau manipulasi maklumat mengenai permainan itu. Justru, UTM mencadang kerajaan mengkaji lebih mendalam kesan aplikasi itu kepada rakyat negara ini. Budaya lapuk, sistem lambat serta birokrasi perlu dihapuskan bagi membolehkan sistem perkhidmatan pihak berkuasa tempatan PBT dianjak seiring transformasi fungsi kerajaan dalam era yang semakin kompleks. Berucap pada perasmian konvensyen Ahli Majlis Pihak Berkuasa Tempatan Negeri Johor, Menteri Besar Datuk Muhammad Khairuddin juga mahu pembangunan modal insan dijadikan sasaran dalam setiap perancangan, pembangunan dan pengurusan sumber manusia PBT. Rajin, berintegriti, ikhlas bekerja, cekap, berkemahiran tinggi dan profesional perlu menjadi asas setiap pekerjanya. PBT perlu memfokuskan kepada peningkatan inovasi dan kreativiti. Saya akui bukan mudah untuk merubah, mencipta dan memperkenalkan citra baru. Dan bukan mudah untuk mengajak semua pihak membuka ruang seluas-luasnya agar idea yang segar dan bernas dapat tumbuh, bercabar dan memberikan kebaikan. Cabar. Menurut Datuk Muhammad Khalid, PBT perlu mencari kaedah terbaik menyelesaikan sebarang masalah, memiliki strategi pengukuhan keuangan sendiri serta mempunyai sistem komunikasi yang menyeluruh dan berkesan perlu untuk mewujudkan persekitaran lestari dalam masyarakat. Lita Lumba Pertama Negara Johor Circuit di Pasir Gudang bakal kembali ke zaman kegemilangannya. Ia dijadual mula dibangunkan semula tahun ini sejajar usaha menyediakan kemudahan sukan pemotoran bertaraf dunia menjelang 2018. Usaha itu akan dibangunkan Johor Motorsports Sdn Bhd dalam tempoh 2 hingga 3 tahun. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif Johor Motorsports, Dennis Lian, pihaknya kini di peringkat akhir untuk memutamatkan rekaan baharu litar tersebut. Projek pembangunannya bakal dilengkapi pusat komersial seperti pusat beli belah, komuniti berpagar dan akademi litar lumba selain dilengkapi pembangunan hijau. The Johor Circuit lends itself very nicely because of the size and layout of the track. It being an old course, it has a very natural lay
around the surface, around the terrain. And it's very hard to replicate that nowadays in any kind of new greenfield circuit. So we wanted to take advantage of that and redevelop an existing course which has a lot of character. And also when we did our study, the existing land that Johor Circuit sits on lends itself very nicely to a redevelopment plan to incorporate a lot of new facilities. For example, retail, F&B, bonded storage facility. It lends itself very nicely to that. Di atas tanah seluas 80 hektar itu, litar lama akan dipanjangkan kepada 4 kilometer dengan 12 lekoh mengikut piawaian automobil antarabangsa FIA kelas 2. Tinjauan mendapati kawasan berkenaan kini sudah usang dan tanpa sebarang aktiviti. Bagaimanapun, kerja-kerja pembersihan dan mengosongkan litar sedang dijalankan. Litar Pasir Kudang pernah menganjurkan beberapa kejohanan antarabangsa, antaranya Grand Prix dan kejohanan Superbike Dunia. Sekian perkongsian Johor untuk petang ini.